Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak share dengan semua tentang cara macam mana kita nak mengedit file PDF dengan hanya menggunakan Microsoft Word. Kalau sebelum ni file PDF kita tak boleh nak edit kan, tetapi sebenarnya boleh dan caranya sangat-sangat mudah. Yang pertama, kita buka Microsoft Word. Kemudian katakanlah file PDF saya di desktop ni, chapter 3 journal ni saya nak edit. Maka saya drag file tersebut dan bawa masuk ke Word dan saya lepaskan di sini. Once saya lepaskan, dia akan keluar Word will now convert your PDF to an editable Word document. So kita klik OK. So once kita klik OK, dia akan masuk ke Word. File PDF tadi dia akan masuk ke dalam file Word. So now kita boleh edit. Apa saja yang kita nak edit, kita boleh edit. So katakanlah saya nak tambah perkataan journal and ledger. Kemudian tahun di sini saya tukar menjadi 2020. January 2020. So itu saja yang saya nak edit untuk file PDF tadi. So now kita pergi kepada file, button file di sini. Dan kita klik dan kita ambil export. So kita akan create PDF file. Maksudnya file yang kita dah edit tadi, kita akan tukarkan kepada file PDF semula. So kita tekan button create PDF. So katakanlah saya nak save di desktop. Saya tukar file name ni kepada chapter 3 journal edited. Dan file dia dalam bentuk PDF. So kita tekan publish. So now saya nak check di desktop saya. So di sini adalah file yang kita dah edit tadi. File PDF yang kita dah edit tadi. So saya nak tengok sama ada sudah diedit. So kalau kita tengok tadi, saya dah tambah perkataan ledger. So now dia dah ada di sini, journal and ledger. Dan tahun pun saya dah tukar menjadi 2020. Kalau sebelum edit tadi 2015, so now jadi 2020. So itulah cara macam mana kita nak mengedit file PDF kita. Dengan hanya menggunakan Microsoft Word. Kita pindahkan file PDF ke Microsoft Word dan kemudian kita save semula menjadi PDF file. Sangat mudah. So itu saja sharing saya hari ini. Semoga memberi manfaat kepada semua. So terima kasih. Assalamualaikum.